Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah di Asalatu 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 Allah subhanahu wataala. Ya allah. Wa kabilah syeda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pendengar yang dalam Allah sekalian. Alhamdulillah pada malam ini kita dapat sama sekali lagi dalam ruangan kuliah maghrib. Dan perbincangan kita pada malam ini tertumpu kepada Islam, masa depan untuk Islam. Dan kita khususkan perbincangan kita untuk melihat masyarakat umat Islam di Jepun, negara matahari terbit. Dan sebelum lebih jauh, kita mulakan dengan ayat yang mudah ini. Al-Zubillah Nasyaitan Rajim Waladzi Arsal Rasul Waladzi Arsal Rasulahu Bil-Udabin dan dia Allah yang memutuskan Rasulnya dengan petunjuk dan agama yang benar. Agama yang hak yang bakal mengatasi segala agama di dunia walaupun dibenci oleh orang bersyikir. Dan inilah perjuangan Islam, sinar Islam yang bersinar sejak pada Rasulullah. Sinarnya berterusan dan hari ini, malam ini kita lihat pancaran sinar Islam menjelma di Jepun. Dan sejarah Islam di Jepun sangat sedikit diketahui sebelum pada masa moden ini. Dan dia bahawa sejarah Islam di Jepun tertutup dan hanyalah diketahui daripada catatan-catatan yang lama. Dan kita percaya bahawa pedagang-pedagang Islam telah sampai ke seluruh dunia. Dan pedagang Islam telah menyatakan bahawa mereka sampai ke sebelah timur, mereka sampai ke Kepulauan Wak-Wak. Dan Kepulauan Wak-Wak ini ialah dimaksudkan ataupun didapsirkan sebagai Jepun moden hari ini. Dan mengikut sejarah Portugis, ketika mereka menduduki Melaka pada sekitar dalam kurun yang ke-16, mereka berarti ada kapal daripada negara Arab yang sedang menuju ke Jepun. Tujuanlah untuk sampaikan mesej Islam dan itu dinyatakan oleh sumber Portugis. Dan tahun ia terjadi adalah pada tahun 1555. Namun, namun, namun kita tidak mengetahui kejayaan ataupun sampai kemanakah dakwah yang dibawa oleh umat Islam ataupun pelayar-pelayar Arab yang menuju ke Jepun sebab kita tiada seorang meramat yang dikaitkan dengan masa sebelum zaman moden ini. Dan apa yang kita tahu dengan jelas ialah Islam ketika pada zaman kurun ke-19 ketika zaman Raja Meji. Ada hubungan di antara Raja Meji dengan Kerajaan Uthmaniyah di hujung kejatuhan Uthmaniyah. Ada hubungan yang menarik di antara Kerajaan Jepun di bawah Maharaja al dengan Kerajaan Uthmaniyah ketika pemerintahan Sultan Abdul Hamid yang kedua. Selain pada itu kita lihat sejarah Islam di Jepun sangat sedikit dan sejarah mengatakan bahawa Islam diperkenankan di Jepun oleh orang Jepun walaupun dia bukan Islam berlaku pada kurun yang ke-18 iaitu secara tepatnya pada tahun 1715 ahli sejarah Jepun yang bernama Arai Hakuseki, menulis tentang Rasulullah tentang sedikit tentang Islam dan Rasulullah dan inilah dianggap sebagai buku pertama yang dicetak ataupun diterbitkan di Jepun sebelum zaman Raja Majid. Oleh sebab itu pengetahuan tentang Islam di Jepun kelihatannya sangat sedikit. Bahkan Islam sampai ke Jepun antara negara yang lewat sampai Islam ialah ke Jepun. Dan kita lihat Sejarah juga mengatakan bahawa ketika kejahatan Kerajaan Ming di China, Kerajaan Ming jatuh pada tahun 1444 dalam kurun ke-17. Ada sejarah yang mengatakan bahawa Kerajaan Ming ialah Kerajaan Islam yang bertakhta ketika itu dikalahkan oleh Kerajaan Manchu. Kerajaan Manchu ialah Kerajaan yang anti-Islam. Maka ulama Islam di Zolimi, sebahagian mereka dibunuh dan mengikut sejarah ini, sebahagian mereka telah berpindah ataupun berlayar ke Jepun. Namun demikian, maklum, namun demikian, maklumat, tentang umat Islam yang berhijrah ke Jepun ketika zaman kerajaan kejatuhan Ming tidak dapat kita dapat daripada mana sumber. Kita tidak ada sumber tentang Islam yang datang ke Jepun melalui China ketika kejatuhan kerajaan Ming. Kerajaan Manchuk yang menetap China ketika itu bersikap zolim kepada umat Islam dan sebahagian Ataupun sebahagian daripada ulama Islam Ada yang bertakhta ataupun yang berhijrah ke Jepun Itu catatan yang dicatatkan oleh sejarah China sendiri Dan kita lihat Kalau kita lihat dari segi Wushu Kungfu dan sebagainya Tuan-tuan barangkali tidak mengetahui bahawa Wushu adalah Diciptakan oleh Islam Ketika Raja Yuan lagi di China Wushu ini diperkenalkan oleh umat Islam Sebagai pertahanan dalam tenteraan Wushu ialah waisan Islam Begitu juga kungfu ialah warisan Islam dan berkembang di China. Dan kita berhati juga berkembang di Jepun. Maksudnya kita percaya bahawa di antara yang berhijrah ke Jepun ialah umat Islam. Tetapi sejarah mereka tidak dapat kita garap sampai hari ini sehinggalah pengetahuan tentang sejarah Islam di Jepun sangat-sangat kabur dan kita hanya mengetahui apabila menjelang kurun yang ke-19. Tuan-tuan yang saya hormati, dalam kurun akhir kurun yang ke-20, akhir kurun yang ke-11. Dan menjelang kurun ke-20 ataupun awal kurun yang ke-20, kita lihat bahawa Jepun telah bertembung atau berperang dengan Rusia. Dan dalam peperangan ini, Rusia telah kalah. Memang tidak dapat disangka kan kerajaan Rusia yang besar kalah kepada kerajaan Jepun. Dari segi fizikal negara mereka lah kecil, tetapi ini sesuatu yang memeranjatkan. Jepun mengalahkan satu negara yang besar, Rusia. Dan apa yang berlaku dalam peperangan ini, sebahagian daripada tentera Rusia ialah tentera Muslim. Kerajaan tentera Islam yang datang daripada Dagestan, daripada Chechen, daripada Moskow sendiri, sebahagianlah tentera yang beragama Islam dan ditawan oleh Jepun. Tentera ini dibawa ke Jepun, dibawa ke Osaka dan kem tahanan Rusia yang dibawa ke Jepun berpusat di Osaka. Dan di sinilah kita lihat satu perkembangan Islam yang berlaku di Osaka. Apabila tentera Islam yang ditawan ini memohon supaya dibina masjid di dalam kamp tawanan. Dan masjid ini digunakan khas untuk tawanan perang. Dan barangkali inilah masjid pertama yang dibina di Jepun tetapi tidak ditirah sebab dia tidak kegunaan orang awam. Hanyalah kegunaan untuk tawanan perangan, perang saja. Dan katanya ramai tentera Islam yang ditawan, yang menjadi tentera Rusia dan inilah sejarah yang kita catatkan bahawa bermulanya Sina Islam di China melalui tawanan perang Rusia yang ditawan oleh Jepun dalam perang pada awal kurun ke-20. Dan ini kita lihat inilah yang mencatatkan masjid yang pertama dibina di Jepun tetapi dalam kem tawanan dalam kamp tahanan pada tahun Sibu, 1905 dan bermulalah Sina Islam di China, di Jepun. Akan tetapi, apakah nasib kepada tawanan tersebut tidak kita dapat jelas apakah mereka kekal, apakah dibabas kemudian ataupun dimasuk dalam masyarakat. Tidak dapat kita jelaskan di sini kecuali sejarah yang lebih mendalami tentang sejarah peperangan antara Jepun dan Rusia. Tuan-tuan yang semati, ketika kemenangan Jepun ke atas Rusia. Pada enam teri ketika itu bernamanya Kaun Maksura, seorang bangsawan. Dan dia mendapati bahawa di antara tentera Rusia yang ditawan, mereka berbagai-bagai agama, berbagai-bagai budaya. Dia kagum melihat orang Islam. Orang Islam walaupun ditawan, mereka kekal dalam budaya mereka, kekal dalam solat dan sebagainya. Di antara tentera yang ditawan juga tentera Kristian, tentera Katolik, Kedera yang ditawan oleh tentera Islam, eh, tentera Rusia ialah tentera Ortodok, penganut Kristian. Dan mereka yang daripada berbagai latar belakang. Maka Perdana Menteri ini mengatakan, alangkah baik sekiranya Jepun juga mempunyai perbagaian, pahaman dan juga budaya. Sebab Jepun selama ini tertutup dalam misi mereka. Dalam kerajaan mereka yang sangat tertutup dan Perdana Menteri ini mencadangkan kepada maharajanya supaya kita buka kata bendiri ini bahawa Jepun harus dibuka kepada dunia luar dan dalam keputusan akhirnya mereka mengatakan kita menjemput wakil-wakil daripada Ottomania daripada Turki Uthmaniyah daripada Perancis daripada England Itali Amerika supaya datang ke Jepun biar mereka bersidang biar mereka membincangkan tentang budaya mereka masing-masing agama mereka masing-masing dan kita orang Jepun kita dengar hati-hati sekarang Jepun memberikan ruang kepada rakyat Jepun supaya memilih agama mana yang mereka suka. Ini adalah satu peluang yang besar. Peluang yang dibuka oleh Perdana Menteri Jepun yang bernama Kak Sora. Selepas mereka menang ke atas Rusia. Dan mereka melihat betapa indahnya orang Islam. Dan barangkali dalam pemikiran Perdana Menteri ini, mereka ingin mengetahui lebih dekat tentang Islam. Dan Islamlah yang menjadi tema. Oleh sebab itu, persidangan diadakan di Jepun mereka menceput seluruh intelektual dunia daripada Amerika, daripada Australia, daripada negara Islam, daripada Turki, daripada India dan mereka berkumpul di China, di Jepun dan mereka membincangkan yang kita sebut insyaAllah selepas ini. Dan dalam konteks yang sama, Maharaja Jepun telah mengutus surat kepada Khalifah Islam yang terakhir, Sultan Al-Hamid yang kedua. Walaupun ada sultan selepas itu saya sentiasa mengatakan bahawa Sultan al Hamid ialah Sultan Osman yang terakhir. Sebab peranan khalifah berakhir dengan kejatuhan Sultan al Hamid. Surat dalam gambar ini ialah menggambarkan surat yang diutuskan oleh Maharaja Majid kepada khalifah Islam. Kesimpulan daripada surat ini ialah menjemput ulama-ulama Islam untuk datang ke Jepun dan untuk mengadakan hubungan diplomatik dengan kerajaan Islam Uthmaniyah. dan dijawab oleh Sultan oleh Khalifah bahawa pelawan ini terbuka dan sangat gembira untuk menghantar tokoh-tokoh ulama kita. Dan inilah bermulanya hubungan di antara kerajaan Jepun dengan Osmaniyah. Dan apa yang berlaku selepasnya? Seorang ulama tokoh kita yang besar bernama Syekh Abdul Rashid Ibrahim yang asalnya dilahirkan di Rusia di Orang Tatar. Dan dialah seorang tokoh pendakwah yang sangat-sangat gigih sebelum ada hubungan dengan Jepun pun dia sudah mengembara ke Palestin, ke Mesir, ke Hijaz, Australia, Perancis, Bulgaria, India dan sekarang peluang telah terbuka. Jepun telah menjemput ulama yang terkenal daripada Ottomania untuk sampaikan mesej Islam kepada orang Jepun dan supaya orang Jepun dengar dan buat pilihan masing-masing. Maka peluang ini diambil oleh Syekh Ar Rashid Ar Rashid Ibrahim ini. Dan tuan-tuan, tokoh ini tokoh yang sangat penting. Dikatakan ketika dakwah yang disampaikan oleh Syekh ini di seluruh dunia, bukan saja di Jepun, ribuan orang bukan Islam telah menerima Islam hasil daripada kegiatan dakwah yang disampaikan oleh Syekh Abdul Rashid Ibrahim. Tetapi barangkali kita tidak kena membincangkan tentang tokoh ini dalam negara kita sedangkan dia telah memberikan sumbangan yang besar kepada Islam. Oleh sebab itu, dia telah menulis buku dan menceritakan perjalanannya yang panjang. Dan dia akhirnya menjadi imam di Masjid Jamek Tokyo. Apabila Masjid Jamek Tokyo dibuka pada tahun 1930-an, 30, akhir 30-an, maka dialah menjadi imam yang pertama di Tokyo. Dia berulang alik daripada Turki kepada ke Jepun menyampaikan mesej yang sama. Dan tokoh ini juga telah tren ataupun telah um, mengasuh tokoh-tokoh Jepun ketika itu dan perkara ini berlaku serentak dengan hubungan di antara Osmania dengan Jepun. Beliau juga telah sampai ke Korea dan mengikut catatannya, Korea sangat-sangat miskin ketika itu. Dia ditawan ataupun ditaluk oleh Jepun. Jepun menjadikan rakyat Korea sebagai hamba dan dialah membawa orang Jepun sebagai tuan. Orang Korea diperhinakan dijadikan sebagai hamba abdi. Dan di sinilah menimbulkan hasrat daripada Syekh Ibrahim, Syekh Abdul Rashid untuk sampaikan mesej Islam di Korea. InsyaAllah sekiranya ada kesempatan, kita cuba lihat apakah yang berlaku di Korea. Dan dalam konteks di Jepun, Syekh Rashid Ibrahim menulis kitabnya Ar-Rihlah Abdul Rashid Ibrahim. Bagi tuan yang ingin melihat catatan umat Islam berdasarkan kepada dakwah Islam di Jepun yang awal. Tuan-tuan boleh -tuan rujuk buku Al-Alam Islami Fi Rehlih Abdul Rashid Ibrahim yang diterbitkan di Mesir. Dan buku ini boleh menjadikan sebagai satu kajian ilmiah bagi pelajar tahun akhir di mesti barangkali atau pelajar sajana untuk melihat dari sebagai sumber kita sendiri. Dan inilah sumber first hand, sumber utama kita yang ditulis oleh mereka yang terlibat selangsung. Dan ketika Syekh Abdul Rashid sampai di Jepun, dia menceritakan bagaimanakah Jepun Bagaimana keadaan Jepun? Bagaimana ke Jepun? Bagaimana ke Islam mula berkembang? Dan buku ini terbitkan pada tahun 1909, sangat awal. Dia menceritakan detik-detik awal sinar Islam berkembang di Jepun. Dan kita lihat, dia juga menceritakan bahawa Tokyo dan Osaka menjadi tapak yang sangat subur untuk Islam. Walaupun kita lihat, Kristian juga mengambil masa Kristian juga mengambil ruang yang sama apabila dasar terbuka diberikan oleh Jepun kepada penganut ortodok ataupun katolik ataupun protestan yang datang ke ke Jepun. Tetapi mengikut catatan Syekh Abdul Rashid yang mendapat perhatian dari Islam. Umat Jepun tidak memberikan perhatian kepada Kristian tetapi memberikan ruang kepada Islam. Ini cukup menajubkan. Oleh sebab itu, Islam punya ruang untuk berkembang apabila Maharaja China, Maharaja Jepun telah memberikan ruang sesiapa sahaja boleh berkembang asalkan dipilih secara sukarela oleh rakyat Jepun sendiri. Dan seorang lagi. Tokoh daripada Mesir bernama Sheikh Jajawi Al-Sa'idi Al-Misri. Dia juga mengambil peruang yang sama pada tahun 1906. Dia telah belayar ke Jepun dan dia juga mengambil inisiatif yang sama. Menyampaikan Islam dalam konteks intelektual kepada masyarakat Jepun yang intelek dan sampaikan kepada masyarakat awam dari segi kemudahan Islam tentang toleransi Islam dan kebaikan Islam dan dia juga mempunyai jasa yang besar dalam sejarah Islam di Jepun. Beliau juga menulis buku untuk kita rujuk dan dia juga menceritakan bahawa Jepun ketika itu sedang berbincang dengan ulama Islam bagaimanakah untuk menghalau penjajah barat daripada Asia Tenggara. Dan mereka telah membuat kesimpulan bahawa wajib setiap negara Islam bersama Jepun untuk menghalau penjajah British, penjajah Spanyol, penjajah Belanda daripada Asia Tenggara. Dan perjuangan ini dari segi konteks Jepun, mereka istilahkan peperangan suci ataupun peperangan yang untuk Asia untuk Asia. Oleh sebab itu seluruh umat Islam harus bergabung dengan Jepun untuk menghalau penjajah-penjajah Kristian -penjajah yang telah menerai sebahagian besar daripada bumi Islam. Dan di sinilah kita lihat. Sama ada mereka ikhlas atau tidak. Jepun juga ada jenda. Dan kita lihat ulama kita. Termasuklah Syekh Ajajawi. Syekh Rashid menyeru umat Islam supaya menyokong Jepun. Yang bakal datang untuk menghalau penjajah British daripada Melayu. Yang bakal datang untuk menghalau Belanda daripada Belanda daripada Jawa. Yang bakal menghalau Amerika daripada Filipina dan sebagainya itu dibincangkan dalam perjuangan ketika mereka bertemu dalam persidangan antara umat Islam dengan masyarakat Jepun. Dan Rehlah Yabaniyah yang ditulis oleh Syekh Jajani ini juga boleh menjadi sumber utama kita. Tuan-tuan juga boleh baca karya yang sangat nadir ini. Yang ditulis oleh Syekh Jorjani Ali Ahmad Jorjani dan tajuknya adalah Rehlah Al Yabaniyah. Dan kita boleh lihat bagaimanakah Persediaan Jepun untuk bersama dengan Islam, khususnya bersama dengan Uthmaniyah untuk menghalau British daripada tanah Melayu, untuk menghalau Belanda daripada Jawa dan Sumatera dan catatan ini memberikan satu pandangan alternatif yang berbeza sama sekali dengan apa yang kita lihat dalam sejarah negeri kita bahawa British ialah sebagai tuan dan sebagai pelindung kepada kerajaan di asal Tenggara sedangkan daripada perspektif Jepun mereka adalah sebagai diktator yang datang menghancurkan bumi Asia sepatutnya Asia untuk Asia kata Jepun itulah dua angle yang tuan-tuan boleh pilih dan di sinilah kepada keikhlasan kita dalam kajian sejarah dan tuan-tuan dirujuk rihlah ayah yamani saya cadangkan kepada pelajar tahun akhir yang melakukan kajian dalam bidang tamadun Islam ataupun dalam sejarah untuk melihat kandungan buku ini yang kita dapat lihat pandangan utama dan diberikan oleh ulama kita sendiri. Bagaimanakah pandangan mereka kepada Jepun? Sepanjang kajian saya. Ulama kita sama ada di, di Mesir ataupun di Kuahira ataupun di Istanbul ataupun di Mekah. Mereka bersatu bahawa Islam harus menjaga Jepun Jepun untuk menghancurkan, untuk menghalau penjajah daripada seluruh bumi umat Islam. Tetapi sejarah itu barangkali berbeza dengan sejarah yang kita ada negara kita. Tuan-tuan, maka terjadilah hubungan di antara Jepun dengan Turki. Turki Osmania ketika di akhir hampir-hampir kejatuhannya. Ketika itu mereka menghati musuh, musuh mereka pertama. Musuh mereka pertama ialah penjajah. Penjajah bumi negara Islam, umat Islam yang datang dari barat yang menjajah bumi umat Islam ataupun bumi Asia dan inilah yang memberikan hubungan antara Turki dengan Jepun kerana menghadapi musuh yang sama. Kita lihat Sultan Abdul Habib dan Raja Meiji telah mengadakan pakatan dan bagaimanakah hubungan diplomatik ini harus dikembangkan dengan hubungan tentera. Hubungan ini harus dikembangkan dengan hubungan tentera dalam konteks yang sama menjelang Perang Dunia Pertama. Dilihat bahawa Turki telah mengadakan hubungan dengan Jerman. Dan begitu juga Jepun mengadakan hubungan dengan Jerman. Tetapi dalam sejarah kita lihat bahawa peranan Jepun dalam Perang Dunia Pertama tidak ketara tetapi dari segi sokongan, sokongan Jepun lah kepada Jerman dan Osmania. Sejarah ini harus kita teliti apabila berlakunya Perang Dunia Kedua. Maka kita lihat perangan antara Jerman dengan Jepun untuk menghalau musuh yang sama yang oleh Osmania walaupun dalam perang dunia kedua kerajaan Osmania telah jatuh. Mereka meneruskan perancangan asal mereka untuk menghalau penjajah Eropah daripada Asia. Termasuklah mereka menghalau British pada Melayu, menghalau Belanda daripada Jawa dan Sumatera. Sejarah ini sejarah Jepun. Sejarah harus dilihat daripada beberapa sudut supaya kita dapat melihat apakah ia benar mendengar semua perkataan dan mengikut ataupun buat rungsan yang terbaik. Dalam konteks ini kita lihat dalam perangan dia pertama, perancangan tentera berikat ialah untuk mengalahkan Osmania. Mereka sangat benci kepada Osmania. Bahkan mereka istilahkan perang salib tetapi Jerman Jerman menjadi galang ganti kepada perjuangan mereka. Jerman bersama dengan Osmania Menentang Tentera Berkat dan inilah yang sangat dikasari oleh Tentera Berkat. Sedangkan mereka pada asalnya mengangkat Jerman untuk menghancurkan Islam. Tetapi apabila sampai dalam Perangkat Pertama, maka Jerman bersama dengan Osmania maka dari segi Tentera Berkat, Osmania dan Jerman harus dihancurkan bersama. Maka hancurlah Osmania dan Jerman dalam perang Pertama. Inilah yang berlaku dan kejatuhan Osmania tidak dapat dielakkan lagi apabila kekalahan dalam perang Dua pertama termasuklah Jepun dan Jerman walaupun perang Jepun kata itu tidak ketara tetapi mereka bersama dalam konteks perjuangan ini dan hubungan antara Jepun dengan Jerman lebih ketara dalam perang dunia kedua dan sebelum kejatuhan Osmania pada tahun 1890 lebih awal daripada kedatangan pendakwah yang sebutkan tadi kita flashback ke belakang Maka Kerajaan Uthmaniyah mengutus kapal otogol, kapal diplomatik ke Jepun sebagai menyambut pelawaan daripada Maharaja Jepun untuk mengadakan hubungan diplomatik. Sebenarnya hubungan tentera. Oleh sebab itu kapal ini telah bertolak daripada Istanbul menuju ke Singapura. Dan daripada Istanbul ke Singapura mereka dipimpin oleh seorang jurur ataupun juru layar ataupun seorang admiral yang tidak berpakaian tentera. Seolah-olah mereka adalah satu kapal awam. Selepas saja mereka melepasi Singapura, pakaian mereka ditukar dan mereka dipimpin oleh Panglima Osman Pasha dan mereka mula pakai pakaian tentera. Kenapakah mereka mengubah strategi ini di Singapura? Sebab Singapura dikuasai oleh British. Dan British disokong oleh penduduk tempatan dan inilah yang menjadi peranan kepada Osmania untuk memberitahu kepada masyarakat Islam di Singapura bahawa yang tuan-tuan bersama itu ialah musuh Allah. Marilah bersama kita. Kita lah negara Islam di bawah Khalifah Osmania. Dan mari kita bersama untuk menghancurkan musuh yang duduk di belakang anda itu. British. Dan oleh sebab itu, Admiral yang sampai ke Singapura berpakaian yang premium, pakaian yang biasa, tetapi selepas bertolak daripada pelabuhan Singapura menuju ke Jepun mereka mula pakaian tentera dan misi ialah misi tentera walaupun difilemkan mengikut pada saya filem yang dianjurkan oleh kajian Turki modern dan Jerman dan dan Jepun menceritakan tentang kapal tongkang ini tidak tepat sama sekali bagi saya apabila mengkaji sejarah daripada sumber asal kita filem yang dilancarkan beberapa tahun lepas filem yang tidak menggambarkan hakikat perjuangan ini. Dan kita lihat daripada Singapura, mereka sampai ke Jepun setahun kemudian. Perjalanan pada Istanbul ke Jepun mengambil masa satu, satu tahun. Dan mereka ber, berlabuh di Kobe. Dan Kobe bakal menjadi tempat pusat Islam yang penting. Mereka berada di sana sebuah ketika. Mereka berpatah balik Selepas habis misi mereka di Jepun mengadakan perbincangan bagaimanakah untuk menyerang British di Tanah Melayu. Bagaimanakah untuk menyerang Belanda di Indonesia ataupun di Jawa. Mereka kembali dan kapal yang membawa mereka bertolak daripada pelabuhan Jepun dan di tiup ombak dan karam. Ramai yang mati dan ada yang terselamat. Dan inilah menimbulkan satu lagi hubungan, hubungan simpati di antara kedua kerajaan ini. Dan inilah kita lihat bagaimanakah kapal yang belayar itu telah karam dan ramai yang tewas termasuklah Admiral Osman Pasha sendiri. Dan tentera yang selamat dibawa kembali ke darat. Di situlah kita lihat raja Jepun memungut derma yang banyak untuk disampai kepada keluarga mangsa di Istanbul dan wakil untuk membawa derma ini Inilah di antara tunas-tunas awal Islam apabila pertemuannya ada pertemuan di antara mereka yang datang sebagai wakil Jepun ke Istanbul untuk menyampaikan ucapan takziah kepada kerajaan Turki, kerajaan Osmania, maka mereka yang terlibat inilah yang menjadi benih pertama Islam dalam sejarah moden Jepun. Kita lihat siapa mereka. Walaupun kita lihat kemalangan yang berlaku dan kapal Turgal telah tenggelam tentera-tentera yang bersama dalam kapal itu kebanyakan mati dan tinggallah beberapa puluh dan gambar tengahlah gambar Admiral Osman Pasha dan kita lihat di filem kan filem ini bagi saya tidak tepat sama sekali kalau kita jadikan sejarah ukuran daripada filem ini kita akan tersasar daripada sejarah dalam sejarah ini tidak dinyatakan sebagai hubungan antara tentera tidak ada hubungan antara Islam tidak ditunjukkan dalam filem ini percintaan dilakukan tetapi mesej yang sebenarnya tidak dilakukan. Bagaimanakah perundingan untuk menghalau British, menghalau Belanda itu tidak dinyatakan dalam filem ini. Tuan-tuan, ya -tuan, seperti. Ini. Dan Jepun lebih awal daripada Osmania. Johor telah muncul kerajaan Islam yang lebih awal mengunjungi Jepun. Dan Sultan Sir Abu Bakar selain daripada baik dengan Barat, dia juga baik dengan Jepun dan Jepun menganugerahkan pingat kebesaran Jepun kepada Sultan Waka. Ini berlaku sebelum daripada hubungan antara Turki dengan Jepun. Diikuti oleh Sultan yang kemudian, Sultan Ibrahim. Sultan Ibrahim juga mengunjungi Jepun dan mengadakan hubungan yang sama. Dan tuan-tuan kita lihat, inilah tokoh yang pertama. Tokoh yang pertama iaitu Abdul Khalil Noda. Yang menjadi orang Islam Jepun yang pertama orang tempatan Jepun yang pertama menurut Islam dan dia menurut Islam di Istanbul. Daripada kisahnya, dia sebagai wakil Raja Jepun membawa utusan takziah daripada Raja Jepun untuk disampaikan kepada Khalifah Islam. Dia tinggal beberapa lama di Istanbul. Dia seorang pemuda ketika itu hanyalah usia 26 tahun. Pemuda yang dinamik. Pasih bercakap bahasa Eropah dan di Istanbul dia bertemu dengan tokoh yang sangat penting iaitu Abdullah Kuilan. Abdullah Kuilan bertanggungjawab untuk mengislamkan Abdul Khalid Noda ataupun nama asalnya adalah Noda Ocho Jat Itaro. Tetapi dalam pertemuan dengan Abdullah Kuilan siapa aku Abdullah Kuilan tu? Abdullah Kuilan ialah orang Islam British yang pertama. Dia mengembara ke negara Islam menjadi duta kepada Sultan Abdul Hamid selepas Islamnya, kembali ke England dan membuka masjid pertama di British, di Pulau British, iaitu di Liverpool. Kemudian dia berusaha untuk membina masjid yang kedua di Woking dan dialah orang Islam pertama yang dicatatkan di England. Betapa betulnya mereka tuan-tuan. Abdullah Kuilam ialah orang Inggeris pertama, Islam pertama. Dan tokoh ini Noda, Mr. Noda ini Ialah pemuda pertama yang menurut Islam Kedua-dua ialah As-sabikun al-walun Dalam konteks negeri masing-masing Mereka lah orang Islam yang awal negara masing-masing Abdullah Khilal Di England dan dia bertemu dengan Noda yang terkait belum Islam Oleh kerana Noda boleh pasir bahasa Inggeris Mereka berbincang Mereka berdebat Dan menggunakan segala ilmu yang ada ketika itu Termasuklah logik, saintifik dan sebagainya. Akhirnya Noda mengalah kepada Abdullah Kuilat. Dan dia mengucap syahadah di Istanbul. Maka dia tercatat dalam Sejepun sebagai orang Jepun pertama yang Muslim. Islam. Alhamdulillah. Dan siapakah Abdullah Kuilat? Tuan-tuan kita lihat Abdullah Kuilat. Ialah tokoh bangsawan England. Cukup ganjil sejarah hidupnya. Dia daripada keluarga bangsawan. Kemudian apabila dia mengisytiharkan dia sebagai orang Islam. Menjadi duta kepada Sultan Abdul Hamid di England. Dan dilantik menjadi Syekhul Islam. Ketika pemerintah England ketika itu lah bernamanya lah Queen Victoria. Queen Victoria ketika itu tunduk kepada Sultan Abdul Hamid. Dan terpaksa menerima Abdullah Quilam sebagai mufti England. Dan dia adalah orang Islam pertama di England. Dia adalah mufti yang pertama. Dia adalah imam yang pertama dan dialah yang pertama membina persatuan Abdullah Kuilat bertapak di Liverpool dalam keadaan orang yang sangat curiga berislam ketika England menjajah negara Islam timbul orang England bangsawan yang berislam dan tuan-tuan boleh bayangkan betapa kaluknya Abdullah Kuilat untuk pertahankan akidahnya apabila bertembung bertembung dengan panglima-panglima ataupun tentera-tentera British berpakat tinggi yang menjajah negara Islam. Yang menjajah Mesir, yang menjajah Melayu, yang menjajah India. Tiba-tiba sebahagian bangsa mereka telah menerima Islam dan dia menerima dilema yang berbagai-bagai dilema dan insyaAllah sekiranya ada masa yang terluang kita boleh bincang tentang sejarah Abdullah Khilaf. Tetapi bagaimanakah dua-dua ini telah muncul sebagai tokoh-tokoh yang awal di negara masing-masing, membawa sinar Islam dan nama yang resmi yang diberikan oleh Osmania kepada Noda ialah Abdul Halim Noda Afandi. Kepada Abdullah Kuilan diberi namakan Abdullah Kuilan Afandi. Afandi ialah pangkat kebesaran yang diberikan oleh Osmania kepada bangsawan. Maksudnya Osmania mengakui bahawa dua tokoh ini Noda Abdul Halim Noda dan Abdullah Kuilan ialah antara bangsawan yang diberikan pingat khusus oleh kerajaan Osmania ketika itu. Dan sejarah Abdullah Kuilan cukup menyayat hati perjuangannya ketika Kesorangan, ketika beliau serangan. Tetapi pengikutnya cukup cepat dalam masa yang sangat singkat. Dia mempunyai 600 pengikut. Kepasihan dia berbuih berhujah. Dia bercakap bahasa Arab dengan pasih. Dan ini memberikan ruang yang baik untuk dia berhujah dengan setiap yang ditemuinya dan dia mempunyai pengikut lebih pada 600 orang kemudiannya sebelum dia pindah ke selatan England membuka masjid yang kedua di England di Woking dan itulah jasa Abdullah Quillam yang besar di England ketika England sedang menjajah Muhammad Islam bangsa mereka telah mengurus Islam itulah takdir ilahi dan tentu saja semati kita kembali kepada Jepun apabila utusan kedua daripada kerajaan Jepun ke Osmania iaitu Tora Jerowa Yamada membawa wang yang banyak derma daripada masyarakat Jepun yang simpati kepada umat Islam yang tergelam kapalnya. Dan dia membawa bingkisan ini untuk bertemu dengan Sultan Abdul Hamid. Dan dia tinggal di Istanbul beberapa ketika. Dan akhirnya dia membeli Islam. Inilah orang Islam yang kedua. Beza di antara Abdul, Abdul Halim Noda dengan Yamada yang kemudiannya mengambil nama Khalil. Khalil Yamada. Jaraklah dua tahun. Perbezaan Islam yang pertama dengan kedua ialah dua tahun. Pada tahun 1891, maka Islam pertama, tokoh bersama, sinar pertama Islam di Jepun ialah Abdul Khalil. Noda dan diikuti oleh Tora Yamada yang kemudian mengubah namanya menjadi Khalil Yamada. Tuan-tuan, alangkah beruntung. Inilah asasabikun awalun. Inilah mereka yang awal di Jepun, dalam konteks Jepun. Mereka berdua dicatatkan dalam sejarah modern. Jepun sebagai dua tokoh yang awal memeluk Islam di Jepun. Dan tugas mereka sangat mencabar. Bagaimana tugas mereka apabila balik ke Jepun sangat-sangat mencabar. Walaupun kita lihat penguasa Jepun ataupun kerajaan Jepun memberikan ruang kepada agama untuk berkembang di Jepun. Tetapi sikap tertutup masyarakatnya masih tebal dalam kalangan masyarakat. Dan ia memberikan cabaran yang besar kepada kedua ini untuk mengembangkan Islam di Jepun. Dan kita lihat tokoh yang lain. Iaitu Kataru Oma Yamoka. Dia adalah sebagai murid kepada Syekh Abdul Rashid Ibrahim tadi. Dia juga boleh dianggap sebagai antara golongan awal. Berangkali ketiga keempat. Yang memulai Islam dan mempunyai peranan yang besar. Dan inilah orang pertama yang menaikkan haji, menaikkan haji di Mekah. Bersama gurunya iaitu Syekh Abdul Rashid Ibrahim yang kita sebutkan tadi. Dia yang pertama pergi ke Mekah dan bertemu dengan penguasa Mekah ketika itu. Iaitu ketika Mekah di bawah kerajaan Osmania. Dan bantuan diberikan kepada Islam di Jepun. Dan inilah antara orang yang awal di Jepun. Ingat, Abdul Khalil Noda. Abdul Halim Noda. Khalil Yamata dan Umar Kataru ialah antara orang-orang awal menjadi tokoh yang perjuangkan Islam di negara mata terbit tersebut. Dan perang mereka sangat besar sebab ketika itulah mereka menghadapi dengan masyarakat yang belum kenal sebarang dengan sinar Islam. Dan selepas itu, Tuan, Tuan satu demi satu tokoh. Dan inilah gambar empat orang yang datang berikutnya yang kemudiannya telah menerangkan haji di Mekah. Mereka bergambar di Mekah dan ini telah berlaku dalam tahun 30-an dan ketika itu kerajaan telah bertukar alih kerajaan Osmania telah dikalahkan oleh kerajaan, kerajaan kerajaan Saudi maka mereka telah sampai ke Mekah ketika zaman kerajaan awal kerajaan Saudi yang mengambil alih pada tahun 1935 dan tokoh Jepun lain yang menulis tentang sejarah mereka sama ada di Mekah ataupun di Jepun ialah tokoh bernama Takeshi Suzuki tokoh ini sangat penting sebab dialah seorang intellectual dia juga kemudiannya menunaikan haji di Mekah dan menulis tentang Islam. Menulis tentang Jepun. Islamnya di Jepun dan bagaimanakah hubungan antara Mekah dengan masyarakat Jepun. Dan dia nyatakan dalam bukunya Yabani Makkah, Fi Makkah. Yabani Fi Makkah ialah karya asal yang tulis dalam bahasa Jepun. Tuan-tuan lihat sebelah kanan ialah tulisan asal yang tulis oleh Takeshi Zuki tadi. Yang inilah saya cadangkan kepada para pelajar yang mengkaji tentang sejarah Islam mengkaji tentang sejarah Islam di Jepun menggunakan teks yang asal ini untuk kita melihat bagaimanakah ditulis oleh mereka yang terlibat bagaimanakah cabaran yang mereka hadapi bagaimanakah hubungan ataupun bantuan yang diberikan oleh negara Arab yang lain kepada mereka dicatatkan dan sekarang diterbitkan dalam bahasa Arab tuan-tuan boleh rujuk dan inilah maksud saya sejarah yang sumbernya lah sumber primary bukan sumber secondary yang selalu yang kita lihat daripada tulisan-tulisan yang menceritakan ditulis orang talis dan kali ini kita cuba kembali kepada sumber kita sendiri. Dan tuan-tuan, sumber ini memberikan sumber yang besar banyak tentang awal Islam. Hubungan antara Osmania, Saudi dan Jepun. Dan tuan-tuan boleh bangkitkan, tulis tuliskan kembali sejarah dalam bentuk daripada kacamata kita yang bebas daripada kacamata orang talis dan memberikan satu dimensi yang berbeza daripada buku yang kita baca sekarang. Dan tuan kena, kita harus kenal satu contoh, satu contoh. Satu tokoh yang penting di di Jepun. Namanya Umamita. Kepentingannya ialah apabila dia menterjemahkan Al-Quran lengkap. Dan dia menterjemahkan daripada bahasa Arab. Dan dia adalah pasir dalam bahasa Arab. Dan Al-Quran terjemahan ini ditebikkan pada tahun 1972. Dia mula menulis, menulis dalam menterjemah dalam tahun 68 dan akhirnya disemak berkali-kali. Akhirnya inilah terjemahan Al-Quran terbaik dalam bahasa Jepun dijemahkan oleh Syekh Umar Mittal ini dan dia adalah seorang pakar dalam bahasa Arab. Tuan-tuan, inilah jasa mereka yang awal dalam perkembangan Islam di Jepun dan hari ini kita sudah ada terjemahan yang lengkap dan inilah rupanya terjemahan Surah Al-Fatihah oleh Umar Mittal. Berjeput, Jepun menulis daripada atas ke bawah. Tetapi dalam terjemahan Al-Quran ini, dia tulis daripada kanan ke kiri. Mengikut sesuainya tulisan Arab yang asal, teks asal. Dan itulah usaha yang dilakukan oleh Umar Minta. Jasanya sangat besar. Dia memudahkan terjemahan Al-Quran dalam bahasa Jepun. Tuan-tuan boleh bayangkan mereka yang mudahkan satu sunnah yang baik dan digunakan oleh seluruh masyarakat kemudiannya alangkah indahnya apa yang dilakukan oleh golongan-golongan awal yang kita sebut nama-nama sebahagian nama mereka yang bertanggungjawab ataupun yang punya hubungan dengan Islam di Jepun. Inilah rupanya terjemahan oleh Umar Minta. Dan Jepun hari ini apabila Islam berkembang di Jepun, inilah rujukan utama mereka apabila mereka membaca Al-Quran. Alhamdulillah mereka sudah ada terjemahan dalam bahasa Jepun yang asli dan terjemahannya daripada langsung pada bahasa Arab. Walaupun sebelum ini sudah ada Terjemahan Al-Quran dalam bahasa Jepun tetapi tidak diasaskan daripada teks al-Quran asal, bukan daripada bahasa Arab asal. Umpamanya yang ditulis yang diterjemahkan oleh Shomei Okawa. Shomei Okawa juga seorang Islam. Dia mual Islam. Dan dia mual Islam. Satu malam dia bermimpi. Dia ditangani oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dia bangun dan dia mual Islam. Inilah Shomei Okawa. Dan dia sangat agresif dia sangat agresif dalam konteks menyebarkan Islam di Jepun. Dia menterjemah Al-Quran tetapi dia tidak mengtahu bahasa Arab. Dia menggunakan teks yang terjemahan dalam bahasa Belanda, dalam bahasa Perancis, dalam bahasa Cina dan dia terjemahkan daripada bahasa yang kedua. Dan inilah tokoh yang kita sebutkan Shomei Okawa. Dia sangat berani. Satu hari dia bertemu dengan Perdana Menteri Jepun. dan dia tampar Perdana Menteri Jepun. Perdana Menteri Jepun yang pertama ditampak oleh orang awam ialah berlaku oleh Shomei Okawa. Penerima Al-Quran ini. Selepas dia Islam, dia menampak Tojo, Perdana Menteri Jepun sendiri. Apakah kes dan tuan boleh lihat sejarah dia? Bagaimanakah dia berani menampak Jepun yang terkenal dengan penampakannya? Dan dia masuk mahkamah. Dia masuk mahkamah. Dalam mahkamah ini, dia dipenjarakan dan dia terjemah Al-Quran dalam penjara. Itulah sejarah Shomei Okawa yang terjemah Al-Quran sebelum Umar Meta. Tetapi terjemahan ini tidak terkenal sebab terjemahan ini didasarkan kepada bahasa Perancis, Cina dan bahasa Belanda. Tuan-tuan yang semati. Masjid yang dibina di Jepun ada hubungan dengan Osmania. Kobe, Masjid Kobe adalah masjid pertama. Walaupun Masjid Kobe ini dibina selepas Osmania dan umat Islam pelayar-pelayar daripada India daripada Arab yang berlabuh di situ mereka berusaha untuk mendirikan masjid yang pertama di Jepun maka lahirlah tertubuhlah masjid yang pertama dalam bentuk yang sangat sederhana dan gambar yang terlihat ini telah dibaik, telah dibaiki boleh dan dibina kembali pada tahun yang kemudiannya dan masjid yang pertama dibina di masjid di, di Jepun selain daripada yang dibina dalam kem tawanan tentera Rusia tadi ialah masjid ini. Masjid ini dibina pada tahun 1935 dan dia menandakan satu perkembangan Islam yang terawal di Jepun. Diikuti oleh masjid-masjid lain, Masjid Hachioji, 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 masjid kedua yang dibina pada tahun 1938 Masjid Pakoka, Pakoka juga dibina awal di Pulau Kyushu, Masjid Tokyo sendiri, Masjid Tokyo yang dibina pada tahun 1938, kemudian dibina kembali pada masa tahun 1990 menjadi pusat perkembangan Islam yang penting di Jepun hari ini ialah masjid Jami Tokyo yang diubah suai dalam mengikut mengikut seni bina Turki Osmania. yang dibina pada masa yang lewat dan dia menjadi pusat perkembangan Islam yang pesat di Jepun hari ini di sinilah kita lihat umat Islam berkumpul setiap masa dan ketika dan Tokyo Jami inilah kita lihat cukup megah dan menggambarkan kehebatan perkembangan Islam di Jepun digambarkan oleh masjid ini. Di sinilah tertubuhnya persatuan Islam yang terawal dan kita lihat sekarang sudah Jepun mencatatkan dalam statistik mereka 185 ribu umat Islam yang berada di Jepun. Dan ini menggambarkan satu jumlah yang sedikit kalau dibandingkan dengan umat Malaysia. Tetapi dia merupakan permulaan yang awal kepada Jepun. Permulaan yang sangat dinamik. Dan mereka yang memilih Islam sebagai agama mereka ini. Mereka yang sangat dinamik. Mereka berjuang. Berbeza dengan mereka yang telah dilahirkan sebagai Islam. Mereka memilih Islam di negara yang tidak ada Islam, -Islam sebelum ini. Dan mereka adalah tokoh-tokoh ataupun pejuang-pejuang yang sangat hebat sebab mereka memilih Islam sebab mereka by choice bukan by birth bukan by choice dan di sinilah kita lihat masjid-masjid yang lain terdiri bahkan di tepi Gunung Puji juga terdapat masjid yang baru iaitu masjid Kawah Chukiko iaitu masjid di pinggir Gunung Puji menggambarkan bahawa masjid telah tersebar luas dalam kurun yang satu ini. Dan tuan-tuan, pada tahun 1970, King Faisal, Raja Faisal Saudi telah melawat Jepun. Dan ketika sempena lawatan inilah umat Islam berkumpul membincangkan hal umat, umat Islam dan dicadangkan supaya pusat Islam ditubuhkan di Tokyo. Dan pusat Islam telah tertubuh di Tokyo pada tahun 1970 menandakan lawatan Raja Faisal ke Jepun dan bantuan diberikan kepada mereka oleh Raja Saudi. So dan demikian juga di Korea ketika itu sudah muncul Islam di Korea. Wakil-wakil pada Korea datang ke Jepun untuk bertemu dengan King Faisal untuk mohon bantuan untuk membina masjid pertama mereka di Seoul iaitu Masjid et, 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 Etichon yang barangkali kita akan sebut dalam kuliah yang akan datang insyaAllah sekiranya ada kesempatan dan inilah di antara sejarah awal Islam di Jepun persatuan ini berkembang dengan cepat sampai hari ini dan pada tahun 1974 maka Islamic Center Jepun telah diestablishkan walaupun disahkan oleh kerajaan Jepun hanya pada tahun 1980 maka bebaslah pusat Islam Jepun ini untuk bergiat dalam konteks umat Islam di Jepun dan ini adalah di antara perkembangan-perkembangan yang sangat positif yang sangat drastik berlaku di Jepun dalam masa yang sangat singkat dan kalau kita lihat perkembangan ini hanya berlaku dalam kurun ke-21 dan tuan-tuan inilah pengurusi mereka pengurusi Islamic Center Jepun ialah Dr. Saleh Samarai dan dia telah berjuang begitu lama dan tuan-tuan yang ada maklumat ingin melihat tentang sejarah Islam di Jepun, rujuklah tokoh ini, Dr. Saleh Samurai dan dia memberikan sejarah yang berbeza dengan ditulis oleh orang talis lain. Dan inilah di antara pejuang-pejuang yang kita harus kenal di Jepun dan tuan-tuan harus kenal juga Haji Amin Kim Yaki. Dia tokoh yang penting dan dialah di antara persatuan yang menjadi pengurusi kepada persatuan Islam lain-lain yang dipanggil Islamic Cultural Center of Tokyo dan dia adalah pengusinya dan dia adalah fasih dalam bahasa Arab. Dia belajar di Universiti Azhar dan dia telah selama dah bertahun-tahun mulai Islam dan dia juga mempunyai saham yang besar dalam konteks Islam di Jepun. Dalam YouTube, tuan-tuan boleh melihat perbualannya dengan sumber ataupun dengan dengan media media masa modern dan dia menceritakan tentang bagaimanakah perkembangan Islam di Jepun dan inilah di antara tokoh-tokoh penting Jepun, Islam Jepun dalam kurun yang ke-21. Tuan-tuan. Sambutan masyarakat Jepun pada Islam sangat biasa. Dan kita lihat golongan-golongan muda cukup mudah untuk menerima Islam. Kadang-kadang mereka menerima Islam hanya dalam apabila ada program Islam. Kadang-kadang mereka datang ke masjid. Mereka duduk di belakang masjid mereka melihat orang Islam yang bersolat. Tiba-tiba mereka datang ke depan untuk mengucapkan syahadah. Dan inilah masyarakat Jepun sekarang. Mereka tenang dalam masjid. Ada yang mengalir amata bila mendengar azan daripada dalam masjid. Dan inilah satu fenomena yang sedang berlaku sekarang. Berkat apa yang dilakukan oleh tokoh terlebih dahulu dan hasil kita lihat begitu hebat dan gambar inilah masjid Tokyo. Dan kita lihat juga peranan pelajar-pelajar kita daripada Indonesia, daripada Saudi, daripada Mesir yang datang belajar ke Jepun, termasuk negara kita. Pertambahan pelajar kita yang berada di Jepun sangat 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 penting dalam penyebaran Islam. Dan kita lihat penduduk Indonesia mengatasi seluruh penduduk lain. Termasuklah Bangladesh dan juga Pakistan dan mereka juga menyampaikan mesej Islam dalam konteks di kampus dan sebagainya. Dan inilah kita lihat berpadunya perjuangan Islam kita di Jepun yang menjadikan Jepun sebagai tapak yang sangat subur Islam sebab Islam itu sangat sesuai dengan budaya Jepun. Dan inilah yang disebutkan oleh sebahagian mereka yang mengkaji di Jepun. Walaupun sebelum Islam, maka sifat ciri-ciri budaya Islam terpapar dalam perjalanan kehidupan seorang, -seorang Jepun. Dan mereka mengatakan Al-Islam bila muslimin. Fi yaban Al-Islam bila muslimin. Itulah maksud mereka bagaimanakah budaya Jepun itu sangat serasi dengan Islam. Dan inilah yang menjanjikan Jepun sebagai tapak yang sangat subur untuk Islam untuk masa akan datang. Tuan-tuan, mereka mengadakan berbagai-bagai kegiatan mereka di masjid. Mereka juga membina masjid-masjid baru. Dan salah satunya lah masjid yang mereka sedang bina di Shengkawa ini. Masjid yang sangat cantik. Dan mereka mengadakan program-program yang berbagai-bagai imam-imam sejid sekarang telah diambil alih oleh orang Jepun sendiri di antaranya lah Ahmad Meno terkenal dalam kuliahnya dan mereka mengadakan penceramah penceramah jeputan daripada seluruh dunia datang ke Jepun dan Islam diperkenalkan dalam bentuk intelektual tuan-tuan, untuk kita sampaikan Islam kepada golongan intelektual Jepun harus kita datang dalam bentuk intelektual intellectual boleh masuk dalam dalam lekong intellectual dan ini dilakukan oleh masyarakat Jepun mereka menjemput profesor-profesor terkenal dunia untuk sampai ke dalam bilik kuliah dan pertemuan umum dan public lecture dan ini dapat dihadiri oleh Islam dan bukan Islam dan perkenalkan Islam di Jepun antara mereka yang dijemput di, di, di Jepun ialah di antara tokoh-tokoh penting dunia Islam termasuklah daripada Amerika, England daripada negara Arab yang memberikan Islam dalam konteks yang luas untuk mereka berfikir. Dan inilah menarik pemuda-pemuda Islam, pemuda-pemuda Jepun, intelektual Jepun untuk mendekati Islam dan kegiatan mereka sangat-sangat memberikan kesan dalam sejarah moden Jepun hari ini. Dan apabila Dr. Zakir Naik dijemput ke Jepun, kita lihat dalam majlisnya beberapa orang pemuda memeluk Islam di depan Dr. Zakir. Dan ini menunjukkan bahawa kekosongan jiwa masyarakat timur. Masyarakat timur termasuklah Jepun dan Korea. Mereka yang bekerja untuk dunia semata-mata. Jiwa mereka tidak tentera. Dan membunuh diri adalah satu satu fenomena yang berlaku dalam masyarakat timur tanpa ada sebarang uh, pengisian dalaman ataupun kerohanian. Maka mereka terdedah dengan kejiwaan yang sangat berat. Dan apabila sampainya Islam di sini, kita lihat mereka telah memberi Islam ramai-ramai. Dan berlaku di kalangan pemuda-pemuda mereka dan golongan intelektual mereka sendiri. Dan kita lihat sudah ada pertandingan musabakah Al-Quran di Jepun. Pertandingan seluruh, seluruh Jepun. Dulu kita lihat perkara ini berlaku dengan negara Islam. Di Malaysia ataupun di Arab Saudi ataupun di Iran. Sekarang musabakah Al-Quran telah dianjurkan di Jepun. Bukan hadiah yang dimaksudkan. Tetapi untuk membudayakan Al-Quran dalam masyarakat Jepun. Mudah-mudahan orang bukan Jepun juga bukan Islam juga dapat menyaksikan ataupun dapat akses kepada Al-Quran apabila dipertandingkan ataupun dibaca dengan secara pertandingan. Tuan-tuan, inilah gambaran pemuda pemuda Jepun sehari demi sehari bertambah dalam setiap pertemuan. Dan inilah kelihatan kekosongan jiwa masyarakat Jepun yang kaya, yang tinggi dalam teknologi. Tetapi mereka meski jiwa di dalam kerahanian dan apabila kerahanian disenakan dalam kalangan mereka, mereka dapat menerima dengan baik dan ialah contoh-contoh pemuda-pemuda endemik yang berlaku di masyarakat Jepun sekarang. Inilah tokoh-tokoh yang sebelah kanan ialah seorang doktor iaitu Setorok Takai yang sangat terharu dengan Al-Quran dan menjadikan pengobatan jiwanya sebelah kanan, sebelah kiri ialah tokoh Jepun, imam di masjid di Jepun, Ahmad Mino, yang terkenal dengan syarahannya dan kita lihat pemudi-pemudi juga tidak ketinggalan. Mereka merasakan apabila mereka berdekatan dengan masyarakat Islam. Jiwa mereka tenteram dan keadilan yang diberikan oleh Islam kepada wanita. Tidak ada tandingan dalam masyarakat. Islam memberikan ruang hak kepada wanita dan inilah yang menarik minat kepada wanita ataupun muslimat ataupun pemudi-pemudi Jepun yang akhirnya menjadi Muslim muslimat yang dinamik. Dan Islam is growing fast in Japan. Kita lihat sekarang pemuda-pemuda, pemudi-pemudi. Kita dapat melihat orang Jepun yang asli. Berpakaian wanita mereka. Bertudung dan sebagainya. Menggambarkan Islam telah meresap masuk. Walaupun kita tidak dapat lihat segi statistik yang terakhir. Tetapi kita percaya perkembangannya lah sangat-sangat luas. Dan inilah yang sedang berlaku di negara matahari terbit yang sangat mengagumkan. Dan kita lihat contoh-contoh intelektual mereka, saintis mereka yang Islam Antaranya lah Profesor ini. Profesor Atoshi Kama Okada. Yang sebelum Islam. Dia mengatakan dirinya cukup angkuh. Dialah golongan yang terbaik dunia. Jepun menghasilkan teknologi yang terbaik dunia. Dan dialah saintis yang terbaik, antar terbaik di Jepun. Tiba-tiba dia membaca Al-Quran. Dan yang menariknya, Okada ini, dia pasih bahasa Arab dia mempelajari bahasa Arab daripada gurunya di dari Syria. Tetapi yang mengherankan Okada ialah seorang profesor tidak bersikap sebagai profesor dari segi mengenahkan diri. Profesor yang tinggi bersahabat dengan pelajarnya secara secara, secara mengenahkan diri. Dan dia mengatakan ini tidak berlaku di Jepun. Dan dia lihat kenapakah umat Islam walaupun pangkatnya tinggi tetapi merasakan rendah di kalangan pelajarnya. Dan dia baca walaupun kalau insan min sultan min hamim masun. Dan sungguhnya kami ceritakan kemasyia daripada saripati tanah yang hina. Dan ini memeranjakkan dia. Dan dia telah menurut Islam sebab ayat Quran ini saja. Allah menciptakan kita daripada tanah. Tanah adalah tempat yang hina. Sekiranya kita tidak bina naga, jiwa kita dengan sifat yang mulia, maka kita menjadi tempat yang hina. Dan dia terperanjat, dia dia merasakan jiwa yang tenterang dengan Islam. Dan apa yang ada dalam tanah dan apa yang ada unsur dalam badan kita sama. Dari segi oksigen, hidrogen, kalsium, apa dalam bumi ada dalam badan, badan manusia yang confirm manusia pada tanah. Dan inilah saintis antaranya yang akhirnya mengucap syahadah dan itulah Profesor Kama Opada. Tuan-tuan, kita lihat. Profesor lain, umpamanya Yoshudi Kusat. Dia adalah pengarah bala cerak Tokyo. Saintis dunia terkenal dalam astronomi, dalam kosmologi, dalam astrophysics. Dia mengkaji tentang alam semesta. Bagaimanakah alam semesta ini bermula? Dan dia terpegun apabila membaca Al-Quran dalam surah Al-Zubillah bin Syaitan Rajim. Awalam yang lain nak kau anak sama warta tak nak taruh tan, tak terima Apa lagi minun? al ya, ayat 30. Apakah orang kafir tidak melihat bahwa langit dan bumi asalnya satu? Dan kami pisahkan antara keduanya. Dan kami jadikan setiap hidup daripada air. Kenapakah mereka tidak beriman? Ayat ini telah men menyucuk jiwanya. Sehingga dia mengkaji Al-Quran. Sedangkan mengikutnya bahawa pengetahuan manusia hari ini, pengetahuan moden ini, dengan adanya NASA di Amerika, adanya kajian aerospace di Jepun, yang ada di China, banyak perkara yang tidak tahu. Hanya sebahagian kecil daripada alam semesta yang dicapai oleh saintis. Tetapi bila dia membaca Al-Quran, Al-Quran menceritakan tentang asal-usul alam alam semesta. Bilakah bumi, langit, gunung ganang yang Allah ciptakan dan dia terpegun dan akhirnya saintis ini, Muhammad Islam, namanya Profesor Yusudi Kusan, adalah contoh-contoh antara contoh saintis Jepun yang tertarik dengan Islam kerana Al-Quran. Dan tokoh yang lain umpamanya ialah Profesor Syaweda, dia adalah seorang geologi. Dia mengkaji gunung dan gunung ini dalam segi saintifik bahawa kalaulah tinggi gunung ini 1 satu, satu kilometer ataupun seribu kilometer di bawah ini akarnya lebih tinggi daripada lebih dalam daripada tingginya. Barangkali dua, dua, dua kilometer. Setiap gunung ada kakinya, ada tunjangnya dan apabila dia diberitahu ayat Quran wal dalam surah dalam surah Ar-Rahman a'udzu billahi minasyaitanir rajim wa hal jawal munshatil bahri kal alam fa bi ayyi ala dia terperanjat sebab pengetahuan tentang gunung yang ada tunjang ke bawah hanya diketahui dalam kurunnya ke-19 ke -19. dan Al-Quran mengatakan dan bagi Allah lah kapal belayar di lautan seperti gunung dan kalaulah profesor ini bandingkan Kapal berlayar di lautan, kapal berada di atas air. Tetapi gunung dalam bentuk yang sama, gunung berada di atas magma. Rupa-rupanya gunung yang kita lihat tinggi itu terletak di atas cecair, namanya magma. Bentuknya sama seperti kapal berada di atas kapal. Dan apabila ketepatan kapal dengan air, dikira. Dia hampir sama dengan ketepatan gunung dengan magma. Dan dia tidak ada sebab lagi terus dia mengucap syahadah sebab wal jawal wal hul jawal munshatil bahr alam dan kapal yang berlayar di lautan itu yang ada layar tinggi ke atas kata Allah seperti gunung ganang yang juga ada bentuk yang sama perbandingan inilah yang menyebabkan beberapa tokoh Jepun yang mengkaji Al-Quran dalam kedua sepaduan ini telah menerima Islam dan inilah di antara approach yang dilakukan di Jepun ini telah kita membincangkan dalam perspektif perbandingan antara Al-Quran dan sains dan menarik minat sebahagian bersaintis Jepun dan oleh sebab itu sebahagian daripada intelektual mereka kita masuk dalam bentuk yang sesuai dengan kedudukan mereka. Dan itulah yang berlaku di Jepun, tuan-tuan. Antara intelektual mereka dalam fakulti sastra mengkaji tentang sejarah Al-Quran. Mereka giat mencari tentang Al-Quran mereka melihat seluruh besi, seluruh cetakan Al-Quran dalam bentuk sikit sama ada di, di timur, di barat, di utara selatan. Mereka dapati bahawa tidak ada perbezaan sama dan unik. Tidak ada perbezaan antara Al-Quran di timur dan di barat berbeza dengan Bible yang dikaji oleh mereka. Dan mereka menulis Islam di atas pasta ini. Di antara profesor itulah profesor ini, Profesor Yasugi Kosuji yang telah menulis Islam yang mengkaji tentang Al-Quran. Dan apabila kita ada hubungan dengan Universiti Kyoto dan dia adalah pensyarah Universiti Kyoto dan khususnya UKM ada hubungan dari segi hubungan Islam antara Universiti Kyoto dengan Universiti Kebangsaan Malaysia dia kita jemput dan kita datang melawat kepada ke tempat mereka dan ada perbincangan Islam dan pada tahun yang beberapa tahun lepas, pada tahun 2017 mereka telah mengadakan hubungan ini di Malaysia. Kita ada perjumpaan bersama dan dalam perjumpaan itu, saya diberikan peluang untuk menyampaikan mesej Islam kepada seminar dan saya berganding dengan Profesor Yasugi Kosugi ini yang membincangkan tentang Islam di Jepun. Islam dalam kontemporari sekarang. Dan tajuk yang daripada saya adalah Methodology of Epistemological Integration. Dan inilah yang pengalaman saya dengan Jepun dalam hubungan di antara dua dua hubungan, hubungan kerjasama di antara Malaysia dengan Jepun Alhamdulillah, sekarang hubungan ini lebih luas dan saya diberi di, di, mendapat diberitahu bahawa ada hubungan yang lain dalam bentuk hubungan sukan dan sebagainya dan kita lihat Muhammad Hussein Waki ini, tuan-tuan barangkali biasa lihat wajahnya, dia pernah berkesti dengan Muhammad Ali dan barangkali Muhammad Ali membisikkan bahawa Islam is the best akhirnya Hussein Aoki telah memeluk Islam dan tuan-tuan kalau pergi ke Jepun pergi Masjid Jamek Tokyo ada kemungkinan tuan-tuan boleh bertemu dengan Muhammad Hussein Enoki ahli Gusti Jepun yang terkenal ini dan dia sekarang telah masuk dalam keluarga Islam itulah kelebihan bagaimanakah Islam yang sedang berkembang dalam seluruh dunia termasuk Jepun ini dan kita ada sekarang hubungan antara universiti dengan universiti pertukaran pelajar-pelajar pensyarah pelajar, dengan pensyarah dan ini memberikan ruang untuk kita kerjasama dalam konteks Islam dan inilah memberikan ruang yang lebih luas kepada kita untuk kita garapkan dan kita sepadukan pengetahuan kita dengan budaya mereka, mudah mereka tertarik dengan Islam dalam konteks bidang kita masing-masing. Dan Islam becomes the fastest growing religion in Japan. Sekarang, mereka istilahkan bahawa Islam ialah agama yang terlaju perkembangan di Jepun. Walaupun masih minoriti, tetapi perkembangan setiap hari sangat-sangat luar biasa. Setiap golongan ini menerima Islam dalam berbagai-bagai bentuk. Dan inilah yang antara hubungan adalah hubungan Jepun dengan negara Arab sendiri. Kita lihat ketika Perdana Menteri Abe mereka mengadakan hubungan dengan Islam, termasuk Saudi, termasuklah dengan Turki, maka ini memberikan ruang hubungan antara dua-dua ini. Mereka ada teknologi yang tinggi yang dia pasarkan negara Islam dan ini memberikan hubungan antara Jepun dari segi teknologi dengan Islam. Tokoh-tokoh teknologi mereka yang ber terlibat dalam hubungan ini juga dapat diberikan Islam yang sempurna kepada mereka. Dan inilah yang menambahkan bilangan dengan cepat umat Islam di Jepun. Dan mereka telah diberikan ruang untuk menerangkan haji di Mekah ketika Raja Salman lapas. Dan kita lihat mereka telah mula sekali. Inilah gulungan awal orang Jepun yang sampai ke Mekah. Lihatlah sifat mereka. Ini gambar daripada Arafah selepas mereka wukuf di padang Arafah dan insyaallah kita akan wukuf dalam sembilan hari lagi untuk tahun ini dan umat Islam meninggalkan sampah dan sebagainya di padang Arafah dan mereka menjadi kumpulan terakhir yang mengusap sampah tersebut sebab budaya kebersihan ditanamkan dalam masyarakat Jepun walaupun bukan Islam tetapi apabila Islam datang mereka menjadi umat Islam dan mereka menunjukkan contoh yang lebih indah kepada masyarakat Islam sendiri yang kita lihat kebersihan inilah yang menjadi menjadi ikon, menjadi contoh kepada masyarakat yang lain dan mereka sangat-sangat bersih dan ketika mereka datang ke masjid mereka bawa bekas sampah dan sekiranya ada jemaah yang lain yang membuang sampah mereka ambil di belakangnya ini sifat yang sangat mulia yang mereka amalkan di Jepun dan ini sifat inilah yang disebut sebagai Al-Islam di Muslimin di Jepun satu masa dulu sekarang dijelmakan dalam budaya Islam itu sendiri betapa indahnya apabila berjemahnya budaya indah ini dan betapa dekatnya budaya Jepun dengan Islam zaman ya, ini. Dan kita lihat bagaimanakah sederhananya Jepun mengajar supaya hidup bersederhana. Walaupun negara mereka maju, lihatlah inilah Raja Hirometo -Hir minta mereka. Ketika menerima kunjungan daripada bangsawan Saudi, dijemputnya ke tempat meja yang sangat sederhana. Dan inilah yang diajar oleh Jepun, sederhana. Kesederhanaan inilah yang dibawa Islam. Dan ini sangat sesuai dengan masyarakat Jepun. Dan ialah antara faktor bahawa Islam diterima dengan cepat di Jepun ialah sifat orang Jepun yang asal yang sangat match dengan Islam dan yang memberikan kredit kepada orang Islam yang membawa mesej Islam di Jepun. Dan itulah yang berlaku sekarang, Tuan-Tuan. Kebersihan ialah tema Jepun. Dan inilah yang mendekatkan antara Islam dengan orang Jepun. Jepun dengan orang Islam. Dan kita lihat di dalam longkang mereka Pemandangan di Jepun. Longkang yang ada air ini ada ikan, tuan-tuan. Tuan-tuan boleh -tuan bayangkan betapa bersihnya longkang mereka. Kita bayangkan dengan longkang di negara kita. Dan inilah yang contoh, yang cantik. Masyarakat Jepun yang sangat sesuai dengan Islam. Dan itulah sebab antara faktor yang menyebabkan masyarakat Jepun lebih tertarik dengan Islam di antara sebab amalan yang mereka lakukan. Dan ketepatan mereka, kereta mereka sangat tepat sehinggalah kepada saat yang ditentukan oleh jadual setiap hari mereka sangat tepat dan mereka sangat memelihara masa setiap orang rajin bekerja dan mengerti orang tua walaupun mereka dalam budaya asal mereka orang tua dihormati kita lihat ketika tsunami menjem, me, me, menimpa Tokyo satu masa dulu ataupun Jepun masa dulu yang mereka bawa ialah ibu bapa mereka mereka pikul bapa mereka mereka inilah di antara contoh yang Apabila mereka mendengar Islam menghormati ibu bapa sebagai satu ibadah, maka inilah di antara contoh yang dilakukan oleh mereka. Yang kita lihat bagaimanakah anak berhormati pada ibu yang mereka amalkan dalam masyarakat Jepun. Ini diamalkan dalam Islam dan inilah yang dibawa oleh akhlak Islam dan inilah yang menyebabkan mereka mudah untuk menerima Islam. Dan gambar ini ialah sifat mohon maaf. Maaf kalau bersalah. Ini ialah kementerian pendidikan mereka. Dalam satu kelas ujian, mereka telah masukkan satu item bahawa Islam itu ganas. Mengikut apa yang disebut oleh Barat. Dan umat Islam membantah. Apabila mereka sedar bahawa mereka tersalah, gambar ini menunjukkan mereka mohon maaf, maaf kepada umat Islam. Kami mohon maaf sebab kami melakukan soalan itu bukan kerana menghina Islam tetapi untuk tersalah. Kami tersalah. Kami minta maaf kepada seluruh Islam. Dan ini sifat yang dilakukan oleh Jepun. Sifat minta maaf inilah sifat yang mulia. Tuan-tuan, membaca ialah sifat orang Jepun. Dia mengatakan, ini gambar dari Jepun. Berat seorang itu bukan didasarkan pada saiz badannya, tetapi pada buku yang dia baca. Setiap orang, kanak-kanak harus membaca buku setinggi saiznya. Inilah yang menjadikan ikhlaq. Apabila di kita sebut tentang ikhra dalam konteks umat Islam dan diperkenan pada Jepun tentang membaca dan mereka sangat tertarik dengan Al-Quran yang menyebut membaca ikhra tapi ikhra bismarubikal lazi khalaqa baca dengan nama Tuhan. Selama ini orang Jepun membaca tetapi dengan berbagai nama tetapi sekarang mereka telah sampai pada satu tahap bahawa membaca dengan kalimah Allah. Dan saintifik yang mereka kaji selama ini tanpa nama Allah sekarang telah berubah mengkaji dengan nama Allah. Dan inilah kesempurnaan yang sedang berlaku di negara matahari -Mata terbit -Mata -Mata tersebut. Apabila tokoh kita melawat Jepun, dia bertanya, La Syait Yodek Afi Javan, apakah ia tidak ada di Jepun lagi? Dari segi kehidupan manusia sebagai akhlak yang dianjur Islam, walaupun mereka tidak pernah hubungkan dengan Islam, itulah yang menggambarkan Islam tanpa Muslimin. Islam tanpa Muslimin di Jepun, dijangkakan oleh tokoh ini, Muhammad Syukairi ini. Dan dia sangat memuji orang Jepun. Dia kata budaya orang Jepun itulah budaya Islam. Tetapi sayang yang Islamnya dijelmakan di Jepun. Sedangkan negara Arab sendiri. Di situ kita lihat Muslimin yang tidak menggambarkan Islam itu sendiri. Yang berlaku seluruh negara Islam. Tetapi sayang sekiranya Jepun telah menemukan Islam. Maka apakah yang ada pada kita? Sekiranya Jepun telah menerima Islam, apakah yang ada pada kita? Sifat yang mulia dalam Islam diamalkan oleh Jepun sebab dia sebahagian daripada mereka. Mereka lah bangsa yang rajin, bangsa yang maju, tepat dan pemaaf dan sebagainya. Dan sekiranya mereka telah menerima Islam, apakah yang kita ada? Apakah yang kita ada lagi apabila orang Jepun masuk Islam? Itulah yang disebut oleh tokoh ini. Dan ketika sukan Olimpik dicadangkan pada tahun 2020. Kita dilanda oleh musibah COVID dan kita patut rasa tangguh pada ini barangkali. Mereka telah menyediakan surau. Sedangkan mereka bukan Islam. Mereka telah peka. Mereka sensitif bahawa di antara ahli sukan yang datang untuk bersukan di Jepun yang sebahagian negara Islam. Mereka sudah sediakan surau bergerak yang boleh dibawa ke mana-mana dan inilah bagaimana mereka proaktif mereka terhadap umat Islam. Dan kita lihat mereka juga menyediakan restoran halal, hotel halal, tujuan adalah untuk menyambut dari delegasi daripada Olimpik walaupun tertangguh dan inilah persediaan mereka dan inilah yang mereka juga ada Satuan Islam yang bertanggungjawab memberikan logo halal. Dan tuan kalau pergi Jepun, lihat di luar restoran mereka ada pamekan sebahagian daripada tanda hal ini Menunjukkan bahawa dialah disemak oleh Zatuan Islam di Jepun Tuan-tuan Dan tokoh ini Mengatakan bahawa Sukan Olimpik 2020 harus ditangguhkan Sebab musibah yang melanggar Jepun Dan tidak boleh diteruskan dan ditangguh pada masa akan datang Dan mereka juga merayakan hari raya Bagaimanakah mereka merayakan hari raya Mereka bergembira Dan ini memberikan gambaran kepada masyarakat Jepun yang belum Islam melihat umat Islam bagaimanakah kesatuan mereka, bagaimanakah persaudaraan mereka, bagaimanakah perayaan mereka dan mereka mereka bersolat. Masjid tidak mencukupi lagi. Ini masjid di Syurga. Kita lihat umat Islam telah melempah keluar masjid daripada berbagai bangsa, bangsa, berbagai bangsa yang sudah melempah keluar masjid dan ini memberi gambaran bahawa Jepun bakal muncul sebagai negara yang sangat berkembang Islamnya. Bahkan Islam ialah sebagai agama yang paling berkembang di Jepun hari ini. Dan kita lihat, walaupun perkembangan ini, tapi harus kita berhati-hati. Sebab kerajaan Jepun juga kadang-kadang waspada. Mereka bimbang kalau kalau unsur-unsur yang tidak baik masuk ke dalam masyarakat Jepun yang bangun Islam. Dan katanya mereka telah memasangkan CCTV di masjid dan jalan-jalan yang ada hubungan Islam dan ini adalah satu perkara yang cukup malang pada Islam sebab mereka sangat curiga dengan perkembangan yang sangat berlaku ini. Dan kita lihat di setiap masjid, setiap masyarakat Islam sudah ada bagaimanakah untuk mengurus jenazah dan sebagainya. Dan di sinilah peranan yang diberikan kepada muslimat dan muslimin. Satu perkara yang cukup menyayat hati di Jepun ialah mereka tidak menanam mayat. Mereka tidak mengemuikan mayat. Dan budaya mereka ialah untuk membakar mayat dan tidak dibenarkan untuk menanam mayat di Jepun. Inilah satu halangan yang besar pada Islam. Oleh sebab itu tanah tanah kubur sangat terhad yang sedang dibincangkan oleh persatuan Islam dengan kerajaan Jepun dan walaupun ada tanah perkuburan tetapi sangat terhad. Dan inilah cabaran yang besar pada Islam di Jepun ialah tanah kubur dan sebelum ada sebelum ini Jepun tidak membenarkan pengumuman banyak umat Islam di Jepun dan sebahagian sebahagian daripada masalah yang tinggal di Jepun. Dan gambar bagaimanakah pemuda ini anaknya meninggal dunia terpaksa dikumumikan tempat yang tidak sepatutnya. Dan di antara cabaran-cabaran yang berlaku pada Islam dan sekarang Islam di Jepun ialah satu yang penting ialah untuk memberikan masyarakat Jepun bahawa apa yang digambarkan oleh media barat berbeza dengan sekali dengan nature Islam tersendiri dan inilah peranan yang diberikan kepada setiap imam, setiap pendawah di Jepun ialah untuk menyampaikan mesej kepada Jepun bahawa Islam tidak sebagaimana yang digambarkan dalam media barat. Dan ialah tugas inilah, tugas yang sangat mencabar. Dan tuan-tuan yang semati, itulah sekadarnya. Dan kita percaya Jepun akan muncul satu hari nanti sebagai negara yang mengambil peranan negara Islam yang lain. Sebab negara Islam kelihatannya tidak lagi menjadikan Islam sebagai teras ke depan mereka barangkali Allah galikan dengan masyarakat lain. Dan kita percaya Allah akan menangkan agamanya ke atas agama lain. Alhamdulillah syaitan rajim. Ayat ini menjadi penutup perjalanan kita. Waladzi asaruhu rasulahu bin hudamil haqqa. Diuzulana lini kulih. Walau kerehal Dan saya minta maaf kalaulah kuliah kita ini agak panjang. Dan mudah-mudahan kita dapat berada bersama dalam perbincangan kita tentang Islam di Jepun. Dan saya tutup dengan wabillah topik. Assalamualaikum. Hola, on pont a veure què tot. Tasques